Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di Harian M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, saya harapkan mudah-mudahan teman-teman selalu dalam kondisi sehat walafiat. Baik, di kesempatan kali ini saya akan coba ajak teman-teman untuk melihat sebuah video. Saya ambil dari miliknya Trendpublika yang diberi judul Malaysia Terobsesi Tiru Indonesia. Oke, seperti apa ulasannya kita akan coba lihat. Dan silakan teman-teman nanti juga bisa berkomentar. Tapi jangan lupa klik like dan subscribe channel ini. Kita ke videonya. Saya duduk di Indonesia yang saat ini orang Cina cakap bahasa dia punya Indonesia. Cerita apa ini? Hai guys, jumpa lagi. Kali ini kita akan membahas proses pembentukan negara Malaysia. Malaysia baru saja merayakan hari kemerdekaan yang ke-66 dan disebut juga sebagai hari kebangsaan. Nah, bagi kita, istilah hari kebangsaan amat membingungkan karena Malaysia belum mampu membentuk satu bangsa. Jadi, kebangsaan seperti apa yang sebetulnya mereka bayangkan dan mereka rayakan? Kebangsaan Melayu, kebangsaan Cina, kebangsaan India, atau apa? Karena itulah boleh jadi cara kaum Melayu memaknai hari kebangsaan itu berbeda dengan kaum Cina. Yang menarik pula, sebagian kaum Melayu Malaysia sebetulnya masih terobsesi untuk membentuk satu bangsa. Mereka ingin seperti Indonesia. Video berikut ini memperlihatkan hal itu. Yuk kita simak ya. Oke, seperti apa cuplikan Memperkenalkan videonya? bangsa Malaysia ni Tun. Sebab bagi saya pengenalan Madani atau Mahal Dani merosakkan perpaduan yang ada. Mahal Dan Dani. saya kupas, saya tengok Kok Tun bisa cakap Mahal dari Dani? tadi, tiga susah jadi satu sebab konsep tu salah. Oh, Tapi ya. kalau tiga jadi satu dengan sistem pengenalan bangsa Malaysia, mungkin kita akan dapat balik sifat kenegaraan yang dah mati. Anak-anak muda sekarang ni dah tak tahu buat apa dah Tun. Hanya menari, bersuka, dah tak ada dah cintakan pada negara. Tapi saya kupas, saya catat, sebenarnya pengenalan, sebab saya duduk di luar negara, saya duduk di Indonesia yang saat ini, ketika ini, bangsa orang Cina cakap orang India cakap bahasa Indonesia, orang Cina cakap bahasa dia punya Indonesia. Tapi yang terjadi dalam negara, orang Cina dengan bahasa mereka, bahasa orang kaum India dengan bahasa mereka. Tapi kalau gitu. di Indonesia Permasalahannya satu jadi satu, tiga jadi satu. Saya nak tanya Soalannya, Tun, Dek. boleh atau tidak Tun cipta satu gelombang Tun bangsa Malaysia? Sebab bagi saya Tun, Madani bukan satu inovasi lah nak bagi kami ni bersatu, yang ada bagi kami bergaduh. Jadi saya tanya Tun, boleh atau tidak Tun buat satu sistem untuk cipta bangsa Malaysia, tiga jadi satu Tun, barulah negara ni balik semula Tun, yang Tiger of Asia. Itu soalan saya Tun. Semangat. Ya, dalam sejarah kita banyak yang dilakukan itu tidak sebenarnya mengambil kira masa depan. Mereka cuba menyelesaikan satu-satu masalah mengikut keadaan di masa itu. Umpamanya, apabila kita tuntut kemerdekaan, syarat yang diberi oleh British ialah kamu mesti terima orang bukan Melayu sebagai warga negara. Tetapi kerana kita begitu sekali nak kepada kemerdekaan, kita terima syarat yang diberi oleh British. Kerana kita lemah. Kalau kita tak lemah, kita akan tolak syarat itu dan kita tutup juga kemerdekaan tanpa menepati kehendak British. Demikian juga dengan pembentukan Malaysia. Nama asal yang dicadangkan ialah Melayu Raya. Melayu Raya. Malaysia datang kemudian apabila kita dapati ramai juga penduduk di Sabah, Sarawak yang tidak nak supaya dinamakan Malaysia ini Melayu Raya. Mereka tuntut supaya tidak ternampak terlalu Melayu. Oh begitu. Dengan itu kita
bersetuju untuk menggunakan nama Malaysia. Kalau kita tidak gunakan nama Malaysia, hari ini tidak ada masalah. Tetapi kerana kelemahan pemimpin pada masa itu, kelemahan orang Melayu, dan kerana cadangan untuk menubuh memasuki Sabah, Sarawak, Brunei dan Singapura itu tidak dibincang dengan mendalam. Yang saya tahu, apabila saja pihak Tunku berjumpa dengan British dan British membawa cadangan penyatuan Sabah, Sarawak, Brunei dengan Semenanjung, mereka yang membawa cadangan itu, bukan Tunku. Tapi Tunku terpengaruh dengan pendapat British ini, dan dianya buat kenyataan sebelum pun dibincang oleh UMNO pun. UMNO pun tidak bincang. Saya tahu apa yang berlaku pada masa itu. Tak ada perbincangan, tak ada penentuan baik buruknya cadangan itu. Cuma Tunku keluar daripada perjumpaan dengan British membuat kenyataan bahawa kita akan dirikan satu buah negara yang terdapat dalamnya Sabah, Sarawak, Brunei dan Singapura sama dengan Semenanjung. Itu yang diputuskan oleh Tunku Abdul Rahman. Bagi saya itu pendapat yang salah. Sepatutnya kita ada perbincangan. Oke teman-teman ya, bermula dari pembentukan dari Malaysia sendiri ya. Karena pembentukan kemerdekaan Malaysia ini semua tergantung sama British teman-teman ya. Sebenarnya apa yang dilakukan para pejuang di Malaysia seperti halnya Tunku Abdul Rahman itu hanya ngikut British teman-teman ya. Apa yang mau British ya itu yang harus diturutin sebenarnya. Nggak ada sepertinya nggak ada satupun yang suara-suara dari orang Melayu ini diturutin British gitu ya. Semua itu terlihat sekali bahwasanya apa mau British ya harus itu teman ya. Dan juga di Malaysia karena juga pembentukan kemerdekaannya itu berasas dengan integrasi, berbeda dengan Indonesia dengan asimilasi. Jadi di Malaysia itu membolehkan ya setiap kaum itu mempertahankan apa yang menjadi warisan dari nenek moyang mereka. Orang India tetap mempertahankan bahasa Indianya ya, dengan nama Indianya yang jelas. Orang Cina pun demikian ya, masih tetap bisa mempertahankan bahasa Cinanya, memperbolehkan nama dengan bahasa Cinanya. Dan di perundangan di Malaysia itu mengizinkan Malaysia kaum non Melayu itu untuk mendirikan sekolah vernakuler yang memperbolehkan bahasa pengantarnya sebagai bahasa nenek moyang mereka, India juga Cina. Oke, kita akan coba lanjut seperti apa videonya. Bentar guys, apa yang dikisahkan oleh Mahathir tadi jelas memperlihatkan proses pembentukan Malaysia yang amat berbeda dengan Indonesia. Kemerdekaan Indonesia diperoleh dari hasil perjuangan, dan di Indonesia terjadi revolusi yang menghancurkan tatanan kolonial. Adapun kemerdekaan Malaysia diberikan oleh Inggris. Yang mendapat kemerdekaan bukanlah pejuang kemerdekaan. Pejuang yang melakukan revolusi di Malaysia telah dibasmi oleh Inggris. Para pendiri bangsa Indonesia memikirkan secara matang konsep negara Indonesia. Adapun konsep negara Malaysia adalah hasil perundingan yang dipimpin oleh Inggris. Hasilnya pun berbeda. Indonesia berhasil membentuk satu bangsa. Adapun Malaysia hingga sekarang tak sanggup membentuk satu bangsa. Politik di Malaysia malah terbelah berdasarkan kaum. Yuk kita lanjut lagi ya.
dan kita kekalkan identiti kita. Tapi kerana terpengaruh dengan cadangan British, pihak Tunku terima saja tanpa mengambil kira masalah. Umpamanya apabila Singapura dijadikan satu daripada negara yang ada dalam Malaysia, Singapura mempunyai jumlah orang Cina yang ramai. Tapi Tunku berkata tak apa, kerana kita ada orang Melayu yang ramai di Sabah dan Sarawak, orang tempatan, suku-suku kaum di merasa Sabah percaya dan Sarawak. diri, intinya seperti itu ya. Sebaliknya, keadaan di Sabah bukan seperti yang dijangka oleh Tunku. Sebenarnya jumlah penduduk Singapura lebih ramai daripada jumlah penduduk semua penduduk di Sabah, Sarawak dan Sabah dan Sarawak. Sepatutnya dia mengambil kira apabila dicantum Singapura dalam Malaysia, demografi akan berubah. Itu tidak dikaji dengan mendalam oleh Tunku. Sebab itu perbuatannya sepatutnya tidak berlaku. Tetapi apabila kita warisi apa yang dilakukan oleh Tunku Abdul Rahman, kita tidak boleh rogai, tidak boleh pecahkan balik dan bincang perkara ini semula. Sebaliknya, yang berlaku ialah apabila Tunku sedar Singapura adalah masalah, tindakannya ialah untuk mengeluarkan Singapura. Sepatutnya kalau kita dapati cuma Sabah, Sarawak saja yang berada dan nama diberi nama yang tidak menimbul masalah, kita tidak akan hadapi justru Singapura masalah mah lebih maju sekarang. Jadi sejarah kita bukan semuanya betul, bukan semuanya baik. Ada keputusan-keputusan yang tidak baik yang kita warisi dan tidak boleh kita batalkan. Terima kasih. Ingin bertanya soalan yang mudah saja, ringkas. Pertama, menurut mendiang Prof. Koh Kee Kim, hanya satu aliran sekolah sahaja yang dapat memupukkan semangat perpaduan antara kaum di negara kita ini. Jadi sekiranya Tun bersetuju dengan pendapat ini, apakah yang perlu kita lakukan? Dan soalan yang kedua, yang terakhir, kita tahu bahawa negara kita ini adalah negara integrasi, manakala Indonesia merupakan negara asimilasi. Justru kedua-dua sistem ini, yang manakah yang lebih baik untuk rakyatnya bersatu padu dan perpaduan itu dapat diwujudkan dengan lebih baik dan juga berkesan? Itu saja. Terima kasih. Ya, saya berpendapat bahawa kalau kita cuba ada sekolah satu aliran, akan ada tentangan yang hebat daripada pihak tertentu. Saya telah cadang bukan sekolah satu aliran, cuma meletak 3 buah sekolah. Sekolah kebangsaan, sekolah Cina, sekolah Tamil di satu kawasan, satu kampus. Itu pun ditolak. Jangan kata nak hapuskan jangankan dihapuskan Cina, nak samakan pun tak nak. Seolah-olah mereka tidak nak anak mereka bercampur gaul dengan benar. orang lain. Itu sikap yang ada. Kalau kita sanggup menghadapi rusuhan dan kita berkeras, mungkin juga kita berjaya. Tetapi kita harus ingat bahawa orang Cina penting bagi Malaysia, kerana mereka yang menyumbang banyak kekayaan kepada negara. Mereka berniaga dan mendapat banyak keuntungan bagi diri mereka. Tapi di masa yang sama, Malaysia dapat dibangunkan oleh mereka. Dan dilema orang Melayu tak mampu nak buat seperti orang Cina. Jadi kita juga menghadapi satu dilema. Jujur banget teman-teman, walaupun kita tidak senang dengan
kejayaan orang Cina, tapi kita juga sedar bahawa mereka adalah penting bagi negara kita. Begitulah. Oke teman-teman ya, demikian ya bagaimana terobsesinya masyarakat Malaysia dengan apa yang ada di Indonesia. Dan bisa kita ambil poin di sini seperti yang dikemukakan dari Mahathir Mohamad ini adalah bagaimana kesalahan dari pejuang kemerdekaan di Malaysia tempo dulu yang tidak memikirkan akan terjadi hal-hal yang di masa datang, misalkan hal-hal seperti ini ya, perdebatan tentang masalah kemerdekaan Malaysia yang sampai sekarang masih diperdebatkan ya, dengan segala yang ada di dalamnya, permasalahan yang ada di dalamnya seperti sekolah vernakuler dan lain-lain. Oke, demikian teman-teman ya, satu buah video saya ambil dari miliknya Trend Publica. Sepertinya apa yang dibahas dengan judulnya sepertinya sangat sinkron ya. Malaysia, masyarakat Malaysia sangat terobsesi sekali dengan apa yang ada di Indonesia. Oke, terima kasih dan sampai jumpa lagi di video berikutnya.